Susulan banjir di stesen komuter KTM Sungai Gadut, Seremban semalam, Kementerian Pengangkutan sedia mempertimbang cadangan melaksana parkir bertingkat. Menurut Exco Negeri Sembilan Muhammad Taufik Abdul Ghani, perkara tersebut sudah dalam perhatian Menteri Berkaitan Anthony Lok. Pembinaan parkir bertingkat itu juga bagi memastikan keselamatan kereta pengguna lebih terjamin. Hujan lebat lebih 4 jam petang semalam menenggelamkan 89 buah kereta, 28 motosikal dan sebuah lori yang diparkir di tempat letak kenderaan stesen berkenaan. Tambah Muhammad Taufik, perbincangan juga dilakukan bersama-sama Perbadanan Aset Kereta Api supaya dapat memberi pampasan kepada pemilik kenderaan yang terjejas.